Sementara itu, rakan Allahyarham yang juga pemain golf Wilson Chu mengakui terkejut dengan pemergian Allahyarham Arie dan baginya ia merupakan kehilangan besar kepada sukan golf negara. Yeah, I think Bangladesh, but the last I see him, he looks fine, everything looks healthy, don't have any health issue lah that I know. Kali terakhir mereka bertemu 2 minggu lepas ketika Allahyarham menyertai terbuka Maybank.